Sebab kat Malaysia ni tak ada azan dua kali melainkan pining eh. Pining pun baru buat. Sebab tu kita kena sokong ni. Tulis sikit untuk mufti pining. Kita bagi tahniah. Huh? Ha. Sebab kadang-kadang tuan-tuan, orang bukan tak mau buat perubahan ni. Tapi dia kadang-kadang bila dia buat perubahan, dia rasa dia sendiri. Dia rasa dia berseorangan. So bila satu orang buat perubahan yang selari dengan sunnah, kita orang yang faham ni kita kena sokong. Supaya dia tak rasa dia bersendiri kampung kampung saya ada buat ni. Buat Dua kali azan. Ha, kampung -kampung Sebelah Perak, sebelah Selangor. Hmm. Sekarang ni dah tak ada dah ganti dengan tarhim. Ha, ganti dengan tarhim. Ha. Tu yang kadang-kadang orang non muslim marah tu sebab tarhim tu panjang. panjang. Tarhim tu panjang. Orang yang tak faham bila dia orang komplain, non muslim komplain lah dia kata tarhim ni bising waktu pagi. Dia kata benci Islam. Sebenarnya bukan Islam suruh. Islam tak suruh pun Islam suruh azan ya. Eh? Azan ni tak sampai lima minit pun Dia kata apa salah ha? Tarahim Tarhim nak kejut orang bangun Bukan semua orang wajib bangun subuh Orang yang duduk sebelah masjid Baby dia lima bulan Takkan dia pun nak bangkit subuh Yang tu kita tak pernah duduk di tepi masjid Kita tak tahu Kita letak diri kita di tempat orang tu Tarahim kadang-kadang lama kan ada tempat-tempat yang tarhim kadang makan setengah jam. Setengah jam sebelum solat dia mula pasang kaset Quran dengan bacaan yang kuat luar pada masjid. Kan riwayat hadis riwayat Abu Daud, clear Nabi tak bagi orang baca Quran dalam masjid dengan suara yang kuat dalam masjid. Apatah lagi di luar. Kita bukan nak halang orang ibadat, bukan nak halang orang baca Quran, tapi nak memaksa orang yang sedang tidur untuk mendengar bacaan Quran kita sangat tak patut. Kerana benda tu bukan wajib pun. Ustaz, apa salahnya? Memang salah sebab kita ganggu orang. Kita tak apalah, kita tak ada. Mungkin kita ni pencen. Kita pencen. Pencen askar, pencen polis. Esok tak ada kerja. Tidur awal. Ada orang yang kerja jadi jaga. Dia subuh dia bangun lah kan? Tapi sebelum subuh tu, waktu dia untuk rehat mungkin. Anak dia kecil lagi. Jadi benda-benda ni kita kena tahu. Ada orang yang haid tak payah solat. Eh Mereka. tak payah solat dia tak tak boleh ke dengar Quran? Bukan tak boleh, boleh lah tapi masalahnya hang paksa dia apa? Hang paksa dia dengar, dia bukan ambil pengajaran, dia maki. Dia walaupun dia tak maki Quran, dia maki hang. Mereka. Yang pasang buat buat ni. Ha jadi sebab itu kita kena beza. Mana orang yang benci Islam, mana orang yang benci kepada perbuatan orang Islam. Kadang-kadang orang yang benci pada perbuatan orang Islam. Tiba-tiba kata, benci pada saya, maka benci pada Islam. Tak semestinya. Tak semestinya. Sebab itu Ibnul Jawzi dia mengkritik benda ni. Ibnul Jawzi dia mengkritik benda ni, orang yang baca Quran di menara waktu malam. Dengan bacaan yang kuat. Dia kata yang pertama sekali ganggu orang tidur, yang kedua riak nak tunjuk suara dia sedap. Zaman tu, zaman tak ada mikrofon. Baca atas menara. Cuba kalau Ibnul Jawzi hidup zaman ni. Memang dia akan ingkarlah benda ni seorang daripada ulama Maliki Ibn Qasim kalau tak silap saya Ibn Qasim sorry Ibn Hajj dalam kitab dia Al Madkhal dia juga mengingkari benda ni dia kata zikir-zikir yang dibaca sebelum daripada subuh zaman dulu ni tak ada mikrofon tetap mereka ingkar mereka kata benda ni ganggu orang jadi sebab itu tuan-tuan dalam bab ni kita kena bezakan yang mana satu ajaran Islam yang mana satu yang mana satu bukan yang mana satu tradisi saja ha, jadi kita hidupkan balik sunnah azan dua kali tak payah tarhim panjang-panjang ni tarhim tu tak apa kita buat seorang-seorang dah sampai masjid awal kita tarhim seorang-seorang tak payah pakai mikrofon ha, kalau rasa sedap sangat suara rakam suruh bini dengar kat rumah <laughs> tapi kadang kita sebut benda ni orang marah lah kan saya sampai kena bodoh sebab benda ni kita nak pertahan sunnah sebab tu tuan-tuan kadang-kadang saya heran ada orang ada orang ada puak yang kadang-kadang kita nak baca hadis sahih dia larang kita nak baca hadis kita nak baca sunnah dia larang kita nak memperkenalkan sunnah pada masyarakat azan dua kali bukan ke sunnah sunnah dia tak bagi dia kata mengelirukan masyarakat padahal dia seorang je keliru kita tanya dia pula hang apa yang hang buat kami tak ada buat apa kami mengamalkan tradisi turun temurun lepas tu kami buat majlis lambai-lambai <laughs>